Ya. Puan majoring in engineering apa ya? Saya in electrical dan electronics engineering. Kenapa? Saya saja je nak tanya sebab di Jepun ni kan ada banyak majoring engineering dia. Ada. Mostly yang kita yang under look is policy. Look is policy ni maksudnya yang ada beasiswa kerajaan lah. Memang dihantar penumpuan adalah untuk engineering. Okay, because kita nak ramai engineers. Tapi ada juga yang pergi sana buat medik, ada juga yang buat social science, ada buat ekonomi, buat pertanian pun ada juga. Sebab Jepun adalah negara yang maju dari segi pertanian, dia punya teknologi pertanian lah. Pun ada juga, tapi most of us adalah engineering background lah. Ada mechanical, ada electronics, ada IT, ada macam-macam. Kejuruteraan bahan, material, macam-macam lah, chemical, semua ada. Okay, so since tadi saya tak start dengan, tak record tadi, okay. So ini adalah kelas kita yang pertama, okay, what is organizational behavior, dan ini adalah buku teks yang kita akan gunakan. Sekiranya anda perlukan buku ini, boleh beritahu saya lah, okay. So ini adalah agenda kelas kita untuk hari ini, okay. Dan baru sekejap tadi kita dah berbincang tentang apa ni, the best and the worst co-worker yang you all pernah experience, yang you all pernah jumpa. Okay, so ada yang kata contohnya apa ni, dia punya co-worker ataupun even dia punya boss lah. Okay, yang cerita ni adalah boss tadi, yang Najwa cerita tadi. Boss dia, the worst part about boss dia adalah dia tak jaga account. So gaji selalu hold. Okay. Dan the good part of boss dia adalah dia jenis yang sometimes boleh jadi macam kawan lah. Okay, boleh bawa berbincang. And then Asma tadi cerita tentang you punya co-worker yang kadang-kadang ada yang ada berlaku salah faham lah. Okay, mungkin cara interpretation tu lain. And what was the best part tadi, Asma? Best part tentang coworker tu, ada yang seorang ni dia boleh beri kita ilmu and macam mana dia share macam mana nak layan customer. Macam tu. Tak kedekut ilmu lah maksudnya. Tak kedekut ilmu. Tak kedekut ilmu. Okay. So when you, siapa yang tak pernah ada pengalaman bekerja, when you work, you will find many kinds of people. You akan jumpa macam-macam and you will start do judgement. Okay. And other people will do judgement on you too. Okay, adakah you ni seorang yang worst dan antara yang lain, ataupun adakah you ni seorang yang best daripada yang lain. So those perception, okay, those perception tu adalah based on pada kelakuan kita sendiri at individual level, okay. Dan kalau you selalu baca surat khabar ataupun news, dia akan keluar tentang contohnya apa ni, Apple, okay, Apple buat apa, okay, Apple, apa tindakan Apple, okay. Contohnya macam Air Asia, okay, apa tindakan Air Asia tentang sesuatu. Contohnya Air Asia dia untuk meningkatkan motivasi dan juga untuk meningkatkan keyakinan pekerja dia, apa ni, dia panggil pekerja dia tak panggil staff tapi dia panggil all stars. So orang yang bekerja dengan Air Asia ada rasa pride lah, okay. Dia dipanggil sebagai all stars. Even the CEO of the company, Tony Fernandez pun memanggil mereka sebagai all stars. So itu adalah satu contoh, okay, organizational behavior, kelakuan di tahap organisasi. Okay, so apa yang patut kita buat,
Okay, kita sebagai ahli dalam satu organisasi, dan if you are a leader of that organisation, apa yang patut you buat. So that's why kita perlu belajar organizational behaviour. So OB is a field of study devoted to understanding, explaining, and ultimately improving the attitudes and behaviours of individuals and groups in organizations. Okay, so basically adalah kita nak faham, kita nak explain dan kemudian improve. So basically dalam apa sahaja yang kita buat, okay, tak semestinya OB lah. Okay, if you want to improve something, if you want to improve yourself, okay, you first thing yang you kena buat adalah you must understand the status quo. You must understand where you are now. Okay, contohnya you always have a problem, tak cukup masa. Banyak sangat you rasa kerja yang you kena buat dalam satu hari, tak cukup masa. Okay, so the first thing you must analyse yourself. Okay, bagaimana awak uruskan masa? For example, if you wake up every day, you wake up pukul 9 ataupun pukul 10, and then and then you buat kerja, and then you main game, okay, and then main game ni lagi banyak daripada buat kerja, then you will find you tak cukup masa untuk buat kerja, ataupun you are not smart enough in doing your work. Semua you nak buat sendiri. Okay, semua you nak cari sendiri. Benda yang you boleh cari dengan maksudnya lebih mudah kalau bekerja secara berkumpulan, you nak buat sorang-sorang juga. So you waste a lot of time there. Okay, so when you have analysed yourself, you have understood, oh, this is my weakness. Okay, so you will be able to take another step on macam mana you nak improve yourself, kan? So sama juga dalam bidang OB ni, first kita kena faham dahulu. Okay, macam tadi gaji lambat. Okay, gaji selalu kena hold. So you must understand first why gaji lambat. Okay, so bila kita cuba fahamkan, kita tanya one why, okay, why gaji lambat? Bos tak buat account. Okay, dia tak buat account, dia tak uruskan duit tu, dia tak catat lah keluar masuk duit. Okay, kemudian kita tanya lagi sekali why. Kenapa dia jadi macam tu? Adakah dia tidak ada pengetahuan untuk untuk menguruskan account, ataupun adakah dia tak ada kesedaran? Dia sedar, tadi tu dia sedar tapi dia tak tahu. Okay, yang ini dia memang tak tahu. Pada dia adalah duit perniagaan tu adalah memang untuk dia spend sebab company dia. Okay, adakah itu sebab dia? So process of asking why tu adalah the process of understanding the root cause. Kalau in Japanese punya business culture, okay, if you work in a Japanese companies, dan kalau boss you adalah boss Japanese, they will tend to ask why this happen, why this happen. And dalam quality management, okay, dalam bidang quality management, it is said that in Japanese organisation, they will ask 5 whys, 5 kali why. You must ask 5 whys sebelum you boleh jumpa the root cause. Okay, apakah punca sebenar sesuatu perkara itu berlaku. Macam tadi kita cuma bincang sekat jalan. Okay, sebab dia tak ada account, dia tak buat account. Tapi kenapa dia tak buat account? Adakah dia tak tahu? Ataupun adakah dia tak sedar? Okay, ataupun kalau kita tanya lagi why, adakah sebenarnya dia mempunyai masalah keuangan? Contohnya mungkin sebelum ni dia ada perniagaan lain. So dan dia dah create a lot of hutang. Okay, so perniagaan ini adalah dia consider sebagai penyelamat pada company dia yang satu lagi tu, ataupun hutang dia lah. Okay, hutang dia tu. Adakah itu sebenarnya punca? Okay, so the process of understanding. So when we have understood the phenomena, okay, then we need to explain. Okay, if you are in organisation, if you are a worker or if you are a leader especially,
when you have already understood what is happening in your company, you need to explain kepada you punya worker that something is wrong. Okay, kita tak boleh buat macam ni. Kelakuan macam ni tak boleh diteruskan. Why? Kenapa? Then you explain. You must make sense. Okay? Mesti jadikan benda tu perkara yang you punya pekerja boleh terima. Okay? Logik dia. Kenapa kita tak boleh teruskan perlakuan seperti ini ataupun aktiviti seperti ini? Kenapa? So, when you understand, you can explain. Okay? And then, finally, bila you dah explain, then you boleh pergilah ke seterusnya lah. Can improve your organisation. Buat apa yang patut untuk memperbaiki organisasi tersebut. Okay. So dalam OB, apa yang kita nak improve? Kita nak improve the attitude and also behaviour of individuals and groups in the organisation. So that is OB. Okay. Now, ni agak kecil sikit. Okay, an integrative roadmap. So ini adalah apa yang menggambarkan OB, apa yang dirangkum dalam OB. Okay, so kita ada organizational mechanisms. Okay, organizational ini digerakkan oleh culture, okay, budaya yang ada dalam organisasi tersebut. Tak semestinya, contohnya macam kita ada syarikat sendiri. So apa budaya syarikat kita? Biasanya budaya sesebuah syarikat itu dicetus oleh founder syarikat tu sendiri sebenarnya, biasanya. Okay. Especially if you read Japanese punya founder. Okay. Contohnya apa ni, you all semua pernah dengar brand Panasonic kan? Okay. So Panasonic ni asal dia adalah nama lama dia adalah Matsushita. So Matsushita adalah founder company tu, company dia. Memang dia found, memang dia yang asaskan company tu. So dia mempunyai falsafah dia sendiri, okay, dan dia telah mewujudkan budaya yang special untuk Matsushita ataupun Panasonic tu. Dan Panasonic by now dia dah 100 tahun dah. Saya rasa tahun lepas ke 2 tahun lepas, umur dia dah mencecah, umur company tu lah dah mencecah 100 tahun. And it is not easy for a company to survive that long. Okay, so the survival of the company tu partly disebabkan oleh the organizational culture. Okay, sama juga macam Honda. Okay, Honda kereta, Honda motor tu adalah satu company yang sama lah, di bawah naungan company yang sama. Founder dia Honda. Okay, Soichiro Honda. Okay, ada satu budaya yang dibawa oleh Soichiro Honda dalam company dia. Okay. Dia telah mewajibkan engineers, technician dia memakai baju warna putih. Dia orang punya baju kerja dia baju warna putih. Agak-agak kenapa agaknya? Kenapa Soichiro Honda ni dia suruh dia punya engineer, dia punya technician dia yang bekerja dekat line tu, line production line tu, kat bengkel-bengkel, workshops dia pakai baju warna putih? Ada tak sesiapa boleh agak kat sini? Nak tahu sama ada engineer dia tu buat kerja ataupun tak. Why? Sebab mungkin kalau baju warna putih ni nampak kekotoran dia, sama ada dia tu rajin kerja ataupun tak lah, macam tu lah kot. Yes, exactly. That is the answer. So, siapa nama tadi? Haikal betul. Haikal. Okay. Yes. Like Haikal mentioned, that is the intention of Honda bila dia mewajibkan ataupun dia buat pakaian seragam company dia, semua yang bekerja mesti pakai baju putih sampai sekarang. Sampai sekarang dia orang punya tu adalah putih. Sebab dia nak tahu, okay, kalau orang tu memang betul-betul bekerja, baju putih dia tu akan kotor because they will be playing with oil kan, dengan engine, you pegang cuit engine sikit je memang dah hitam. Okay, so bila you pakai baju warna putih memang akan nampak lah. So kalau dia punya baju putih bersih, which is the
apa ni, budaya Jepun kan memang suka bersih kan. Tapi dalam hal ni bersih tu adalah salah. Bersih tu adalah tak buat kerja. So you must be dirty. You must be dirty all the time because that shows that you work all the time. So that kind of culture usually dibawa oleh founders. So it is very important if one day you found your own company, you must be able to bring a good culture ataupun you must be able to cultivate a good culture in your company. Sebab benda tu nanti dia akan berterusan. Okay, selagi mana you punya organisasi tu hidup lah. Okay, kemudian satu lagi elemen dalam yang menggerakkan mekanisme organisasi ni adalah structure dia sendiri. Bagaimana organisasi tu disusun, okay, dari segi structure dia. So kalau Japanese companies in general, mereka sangat menggunakan struktur hierarki, okay, hierarchical structure. So memang dia ada senior, junior, what we call as senpai, kohai, okay, dan tapi mereka in one way mereka menggunakan senpai, kohai ataupun senior, junior punya hubungan ni dengan baik sebab senior tu bertanggungjawab pada junior dia. Okay, so kalau junior dia ni perangai tak baik, tak cukup ilmu tu, maksudnya senior dia tu tak ajar dia betul-betul lah. Okay, so salah dia tu ada pada senior tu juga. Tapi there are also the bad side of it lah. Okay, di mana benda ni boleh dimanipulasi kan. Okay, tapi asalnya adalah itu sebenarnya asal konsep senior junior tu. Okay, tapi kalau kita pergi dekat Western punya companies, mereka lebih suka flat organisation. Sebab dia memudahkan komunikasi tu bergerak di antara one department to another. Tapi dalam Jepun pun sebenarnya ada juga konsep tu, cumanya dia lebih menekankan kepada hierarki. Okay. Kemudian tadi organisasi tadi yang tinggi. Kemudian dipecahkan di dalam tu ada group pula mechanism. Dalam organisasi ada kumpulan-kumpulan. Okay, kita ada teams. Okay, we work in teams, we work in departments, we work in sections. So kita ada group kita dan dalam group tu pun ada kelakuan masing-masing, behavior masing-masing. So dalam group mechanisms ni kita akan tengok dari segi leadership. Okay, dalam team dia mesti ada ketua dan mesti ada subordinate ataupun members dia. So kita nak tengok pula macam mana cara, apakah kepimpinan yang berkesan, okay, untuk menggerakkan sesuatu group dalam organisasi tu. So kita akan tengok dari segi style kepimpinan dan juga behavior dia, kelakuan dia. Kemudian dari segi power and negotiation. Okay. Kemudian kita akan tengok pula dalam team tu sendiri, okay, process and communication. Kemudian characteristics and diversity. Diversity ni kita tak boleh larilah sekarang. Okay, since we are now a world without border. Okay, kita boleh bekerja dengan orang daripada different countries, different religion, different bangsa. Okay, kita dalam Malaysia pun kita dah memang asal awal-awalnya pun kita dah ada diverse workforce. Okay, kalau macam Jepun ni memang diorang aja, orang Jepun je. Jadi bila ada orang luar masuk dalam negara diorang, dia mula dia akan rasa pelik. Saya ingat lagi masa saya sampai dekat Jepun dulu tahun 1996. You all dah lahir ke belum? 1996. Belum Lahir lagi. Masa tu saya first year lah university. Okay. Saya ingat lagi masa tu saya belajar di Kyushu University. Kyushu University ni dekat Kepulauan Kyushu, which is on the south of Japan. Kalau pernah dengar Fukuoka, okay, AirAsia terbang ke Fukuoka sebelum ni. Fukuoka tu adalah the main city of Kyushu lah. Okay, so saya memang berada, saya tinggal dekat Fukuoka lah pada masa tu.
Saya ingat lagi masa tu saya dekat train station dia. Saya tengah naik escalator ni. Okay. Sekali tiba-tiba ada orang tepuk belakang saya. Lepas tu dia tanya saya. Dia tanya apa benda yang saya lilit dekat saya punya kepala ni. Saya pakai tudung kan. Apa benda yang saya lilit kat kepala ni. So start daripada situlah saya kena explain. Kenapa awak pakai tudung? Tak panas ke awak pakai tudung? Kenapa awak tak buka, maksudnya kenapa awak tak boleh show awak punya rambut dekat orang lain? Macam-macam lah. Adakah awak pakai tudung ni 24 jam? So kadang-kadang saya rasa macam nak, masa tu tak ada ni kan, tak ada CD apa semua, kaset kan, rasa macam nak rakam dekat kaset. So bila diorang tanya dia, saya nak tekan aja on dekat kaset tu, play, supaya dia boleh explain sendiri kan. Sampai macam tu sekali lah. Okay, so sangat tak ramai Muslim dekat situ, dan juga sangat tak ramai orang daripada luar dekat situ. Sekarang ni dah ramai lah. Okay, sekarang ni diorang dah tak heran dah tengok orang pakai tudung ni. So that kind of diversity, different country, different dia punya atmosphere dia. Macam kita dah biasa. That's why we Malaysians, we are very friendly bila kita jumpa dengan foreigners. Sebab kita dah biasa tengok orang yang lain daripada diri kita setiap hari kan. Yang pakai tudung, yang tak pakai tudung, yang agama lain, yang agama sama dengan kita, yang warna, yang kulit gelap sikit, kuning langsat, yang putih merah, macam-macam ada dekat negara kita. Okay, so semua ni sebenarnya mempengaruhi kelakuan bila kita berada dalam satu organisasi, and that are the thing, some of the things that we need to understand. Okay, kemudian individual characteristic. Ni bila kita ke bawah lagi lah, bila kita pecahkan lagi pada level yang bawah lagi, individu. Okay, so dari segi individu, apakah ability individu tu? Okay, apakah personality dan apakah cultural values yang dia bawa oleh sesebuah individu tu yang menyebabkan dia berkelakuan sedemikian. So macam tadi yang bos dia tadi tu duk tahan gaji tu, apa sebenarnya at the individual level, apa sebenarnya karakteristik dia? Okay, adakah dia ni jenis yang suka gali lubang sini dan kemudian tampung daripada tempat lain? Contohlah, okay, contoh. So those are the things that we will discuss in OB. Okay, dari segi organisasi, level organisasi, level yang tinggi, kemudian bawah sikit level group, dan bawah lagi atau iaitu pada level individu. Okay, so ketiga-tiga mekanisme ini akan mempengaruhi pula individual mechanism. Okay, yang tadi tu individual karakteristik akan mempengaruhi pula individual mechanism. So apakah individual mechanism yang ada? Job satisfaction, stress, motivation, trust, justice, ethics, learning and decision making. So ketiga-tiga ni akan mempengaruhi kelakuan individu tu pula dekat dalam organisasi. Okay. Are you satisfied with your job? Okay, now, are you stressed with your job? Are you motivated to do your job? Do you trust anybody in your organisation? Okay, what are the values or ethics that you carry? Okay, yang sebab ethics ni, etika ni selalunya kalau kita kecil, budak-budak kecil, dia akan tengok mak bapak dia buat apa. Okay, dia akan tengok mak bapak dia buat apa dan dia akan rasa itulah etika yang sepatutnya dia buat. Dia sebab dia akan tiru kan. Sama juga bila kita sebagai individu, bila kita berada dalam suatu organisasi, kalau organisasi tu buat satu perkara yang tak elok, sebenarnya tidak elok, okay? Tidak beretika. Okay? Tapi bila semua orang buat, semua orang dalam organisasi itu buat, dia dah jadi satu budaya, dia dah jadi satu norma. So orang baru yang masuk dalam organisasi itu pun dia akan rasa benda tu sebagai norma juga dah lama-lama dia duduk kat situ. Okay, unless kalau dia memang jenis yang sangat berpegang teguh pada dia ada dia punya etika dia sendiri, dia akan keluar. Okay, dia akan kata this is not the right thing to do. So dia akan, dan dia tak nak terjebak dan dia keluar daripada organisasi tu. So itu semua adalah akan mempengaruhi mekanisme seseorang individu dalam organisasi. Dan learning and decision making. Okay,
how far is learning and decision making in an organisation, in a group, akan mempengaruhi seseorang individu itu dalam organisasi. If you look here kan, ni semua benda kecil ni kan, satu benda kan, nampak macam benda ni senang. But for your information, I'm doing PhD on leadership styles and behaviour. Satu benda kecil ni je. And my friend, okay, she's doing PhD in learning and decision making. Ni, tang ni. Okay, so setiap satu subtopik ni adalah perkara yang sangat deep, sangat dalam sebenarnya. Okay, kita boleh cerita berhari-hari tentang benda ni. Sebab benda ni it's about us anyway. We are human. Okay. So dan satu lagi, dalam kata lain, bila kita bercerita tentang individual mechanism ni, okay, bagaimana mekanisme organisasi, grup, mekanisme kumpulan dan juga individual karakteristik ni akan boleh mempengaruhi individual mechanism. Inilah perkara yang organisasi ataupun company sangat risau. Adakah dia telah menyebabkan pekerja dia berpuas hati dengan kerja yang dia ada sekarang? Adakah pekerja dia stres dengan kerja dia sekarang? Inilah topik bila dibincangkan dalam HR, inilah topik-topik yang dibincangkan. Okay? Because we want to retain our employees. Kita tak nak employee kita duk bertukar-tukar. Dia kerja tak puas hati, lari. Okay? Dia kerja stres, lari. Dia kerja tak motivated, lari. Motivation ni ada banyak perkara yang boleh motivate. Kadang-kadang kerja senang sangat pun rasa tak motivated juga kan, dia lari. Okay? Kemudian dia tak percaya, gaji dapat lambat, dia lari. Dia tak percaya dengan bos dia. Okay? Dia duduk situ, dia tak boleh nak upgrade dia punya pengetahuan. Dia tak rasa macam company tu memberi dia peluang untuk upgrade pengetahuan dia ataupun skill dia berada di situ. Dia sentiasa berada dekat takut lama, tak puas hati, lari. So, ini adalah perkara yang sangat penting. If you are an employer or if you work in HR, perkara yang mesti diberi fokus, okay, supaya you punya pekerja tu terjaga. Dia puas hati dan dia akan berada di situ, bagi dia punya skill, bagi dia punya tenaga kerja dia, committed kepada kerja dia, dan tidak larilah. Okay? Sebab kita dekat Malaysia ni, kita sikit-sikit tak puas hati lari. Okay? Stress lari. Okay? Kalau dekat Japan, they have this concept of lifetime employment. Okay? Di mana once dia bekerja dekat situ, dia akan bekerja kat situ sampailah dia pencen. Okay? And there is a perception that if you jenis yang suka melompat-lompat daripada satu company ke company lain, you ni macam betrayer. You betray company tu yang sebelum you bekerja tu. Okay? Because you are bringing with you knowledge, you are bringing with you skills yang you telah bina masa you berada dekat dalam company tu. Company tu telah invest macam-macam kan. Senior you dah ajar buat macam ni, dia dah bagi ilmu, training dan sebagainya dekat sini. Tutup, you lari dengan knowledge dan skills yang you dah develop dekat dalam company tu. Dan satu lagi adalah macam mana orang Jepun ni dia memandang apakah itu pekerjaan. What is the meaning of work to Japanese? Nanti saya ceritalah bila kita sampai masa dia. Okay, so individual mechanism ni pula dia akan membentuk individual outcomes. So bila dia satisfy dengan kerja dia, bila dia tak stress, bila dia motivated, bila dia ada trust, bila dia rasa well learned dan dia boleh buat decision making yang bagus, maka itu akan improve dia punya job performance dan juga komitmen kepada organisasi. Ini yang kita nak sebagai, if you are a leader, okay, if you are a CEO, if you are a founder, okay, inilah yang you nak datang daripada you punya pekerja. Okay, so kita sekarang ni kita tak boleh nak fikir, sebenarnya kita tak boleh nak fikir sangat kepala kita ni lepas grad kita nak kerja kan, lepas grad kita nak kerja. Sebab sekarang peluang pekerjaan pun
quite mencabar, okay, zaman-zaman COVID ni. So the first thing you need to put in your head adalah you want to be an entrepreneur. You nak bekerja sendiri. Okay, dia tak semestinya tiba-tiba besar kan. You can start small. Okay, ada banyak cara untuk menjadi usahawan sekarang ni. So dan ada banyak cara untuk mendapatkan duit sebenarnya sekarang ni. You must explore a lot of ways. Okay, so jangan hanya dalam kepala tu mesti dapat kerja, mesti dapat kerja. Jangan letakkan diri awak jangan dia panggil apa jangan sabungkan masa depan awak pada satu benda je. Okay, you must be able to do a lot of things, a few things at least 2. Okay, that's why bila masa saya bekerja dengan UKM, okay, saya buat part-time training, saya buat part-time translation. Translation ni dengan company di Japan lah. So I am paid in Japanese yen. Saya buat travel business dan adalah bisnes kecil yang lain. So bila satu mata pencarian saya hilang, which is in travel industry, I still ada 3. Okay, saya masih lagi ada benda yang disandarkan. So now that kita ada IT lagi, so saya ada lagi satu cabang, bukan bisnes lah tapi aktiviti saya in IT yang generate income juga pada saya. So benda tu kita rasa kita akan kurang sikit, tapi kita kurang sikit tapi kita boleh venture benda lain. Kita ada option lagi. Kita tak, maksudnya kehidupan kita mati di situlah. Okay, so I want you to do the same sebab benda tu proven already. Cara dia adalah you must belajar tu mesti wajib. Belajar tu you must do the best. Okay, buat yang terbaik untuk belajar, tapi sambil tu jangan lupa untuk explore other things. Dan juga kalau you ada minat pada sesuatu, contohnya you minat menulis ataupun you minat menjahit, you minat bertukang, okay, you minat berkebun, apa sahaja, you minat coding contohnya, apa sahaja kemahiran, skill, hobi, minat yang you ada tu jangan tinggalkan, jangan lupakan, buat, okay, buat consistently and upgrade your skills. Okay, ada banyak cara untuk kita belajar macam mana kita nak upgrade kita punya ilmu kan. Benda free online ni banyak sangat sebenarnya. Okay, banyak sangat sampai kita tak tahu nak pilih. So from there, kalau you suka buat kuih, buat kuih. Okay, tak apa. Practice buat kuih biar dia jadi perfect. Okay, bagi dekat orang lain rasa. Daripada tu sebenarnya akan generate you punya income. Kalau tak sikit pun tak, kalau tak banyak pun akan dapat sikit. Tapi yang paling penting adalah you belajar daripada you punya experience sekarang. So whenever, contohnya by the time you grad, na'udzubillah lah you tak dapat kerja kan, kita tak nak lah macam tu. Tapi kita tak tahu what will happen in the future. Tapi you dah ada standby lah benda, something to do. Okay, even if you punya hobi awak adalah mengumpul stamp, tak apa. Okay, teruskan kumpul stamp. Belajar daripada stamp yang awak kumpulkan tu, apa dia. Sekarang ni I am so grateful to see Malaysia kita, especially because of COVID, orang ada banyak masa untuk benda lain selain daripada kerja. Mereka lebih ada masa untuk pembangunan keluarga, untuk pembangunan diri sendiri. So itu adalah, to me, is a good side of COVID-19. You all pernah tengok tak dekat dalam YouTube, I forgot her name. She's someone in China, a young lady, very attractive, sangat cantik, dan dia memasak menggunakan kaedah yang tradisional. Dia bermasak lah, bertukang lah, macam-macam kan, menjahit lah, tapi dia menggunakan kaedah tradisional. And dia adalah a very famous YouTuber. Kenapa? Sebab bila orang yang dah terlalu modernize ni duduk dekat bandar, tengok kehidupan dekat kampung, betapa kehidupan kampung ni sangat menenangkan. Itu pun orang nak tengok. Kan? Padahal kalau zaman dulu adalah hai kampung aja pun, dia belah kayu je pun, tapi sebab sekarang tak ada orang boleh belah kayu. Apatah lagi perempuan.
kan. So orang macam wow, hebatnya macam tu. So especially benda-benda traditional, I have belief in that. Benda-benda yang traditional ni satu hari nanti akan menjadi dia akan pupus dan dia akan menjadi sangat mahal because the demand is high but orang yang nak buatnya tak ada. Okay, so begitulah cerita dia. Kalau takkan tak habis, kita teruskan. So does OB matter? Okay, penting ke kita nak belajar OB ni? Okay, so do firms who do a good job managing OB concepts become more profitable as a result? What do you think? Adakah company yang boleh manage ni, dia boleh dia pandai manage, dia punya culture, structure, dia punya leader semua tip top, team tip top, pekerja dia mana tip top, so pekerja dia semua satisfied apa semua, adakah mereka akan menjadi profitable? Akan dapat untung? What do you think? Pandangan saya, Doktor, company tu akan grow sebab the result is all positive. Menurut pandangan saya lah. Okay. Lagi? Yang lain? Siapa tu tak dengar? Kena kuat sikit suara. Rasa bagi saya sesuatu company tu dia kalau dia mempunyai OB yang bagus, of course dia akan menjadi keluarkan result yang profitable sebab segala benda yang berlaku dalam company tu akan berlaku secara positif and not in a negative way. So macam tu lah. Okay. Lagi? Yang lain? Ya betul Doktor. Company ni akan pergi lebih jauh dalam jangka masa yang panjang sebab kualiti yang dia ada tu banyak. Kualiti yang dia ada tu banyak. Ya. Ni siapa ya? Ni suara baru ni? Tak dengar lagi? Saya Naimah. Naimah. Okay. Ya. Okay, so basically your opinion is that company yang do a good job in managing OB concepts akan menjadi lebih profitable. Okay, secara teorinya yes. Cumanya masalah dia adalah dan tadi secara teori lah. Masalah dia adalah secara realitinya adakah semua akan positif dekat dalam tu? Dalam kelakuan organisasi tu? Sudah tentu tidak. Okay. Ataupun contoh saya bagi satu contoh. Kalau main bola sepak. Okay. Kita ada bola sepak berapa pemain 11 11 pemain utama kan? Ya, 11. Okay, 11. Ya, Doktor. Alright. Katakan awak ni adalah coach. Okay, you are the coach. So katakan you ada 11 pemain ni sebab coach kan dia akan rekrut kan daripada tempat lain, tengok oh budak ni bagus kat sini, dia paling bagus kat daerah dia, kita ambil. Kat daerah ni dia paling bagus, kita ambil. Ni paling bagus, kita ambil. Kita ada 11 orang pemain utama yang bagus-bagus belaka, hebat-hebat belaka. Do you think the team will win? Do you think it will make up a good team? Depends on the teamwork, Doktor. Depends on the teamwork. Explain. Kalau semuanya pemain yang hebat-hebat belaka, kalau diorang tak ada komunikasi yang betul antara satu sama lain, kalau diorang tu degil sangat, diorang tu yang terbaik sangat, so tak ada komunikasi tu, tim tu mungkin kalah lah. Yes, kalau exactly. Dia ada komunikasi yang baik antara pihak atasan dengan antara satu sama lain, so diorang punya tim tu kemungkinan nak menang tu banyak lah, Doktor. Yes, because we are working in a team. Okay, it's a team of football players. Okay, so kalau semua pemain tu bagus dan semua rasa diorang adalah bagus,
ada kemungkinan yang ni tak nak bagi bola dekat yang itu. Dialah yang nak golkan, sebab orang yang golkan yang akan dapat akan dapat nama kan. Okay. So dia tak nak pass bola tu dekat orang lain. Okay. So in a team, okay, the most important thing adalah communication. Okay. Even if we have a team yang semuanya hebat-hebat, semuanya pakar-pakar belaka. Okay. And you will find if you are in an organisation yang semua kat dalam tu orang pandai-pandai, you akan lebih pening kepala daripada you berada dalam satu organisation ada orang yang lebih pandai, ada yang kurang sikit pandai ataupun dia kepakaran dia pada benda lain. Sebab benda tu dia orang boleh dinamik dia lain. Okay, dinamik dia lain dengan orang yang semuanya pakar-pakar berada dalam satu team dan tak ada komunikasi. Sebab dia kata inilah yang betul. Yang orang nombor 2 pula kata tak, yang inilah yang betul. Okay. So that is why managing an organisation is very, very difficult. The larger your organisation, the more difficult it is. Okay, because as much as possible kita nak the teams, the leaders, the members in your organisation to work positively. Okay, semua nak benda yang bagus lah. Kita tak nak benda yang tak bagus kan. But it will never happen that way secara realitinya. So because it will never happen that way, kita mesti ada satu guideline. Okay. So that kita boleh tarik balik. Yang ni dah lari kan, dia punya amalan dia tu dah lari ke laut sikit, kita boleh tarik balik dia ke darat. So that is why having knowledge in OB and doing further research in OB adalah sangat bagus sebenarnya. Okay. That's why we need to learn OB. Okay. Now, have you heard about the resource-based view? Pernah dengar tak? Resource-based view. Tak pernah. Tak pernah dengar. Okay. Tak pernah, Doktor. Alright. So dalam OB ni, okay, ini adalah satu konsep yang sangat penting. Okay, resource-based view. Even saya belajar sampai PhD pun keluar lagi benda lah ni. Okay, apakah maksud resource-based view? It is a view yang based on resources. Senang nak faham kalau kita tulislah dia punya ayat, dia memang panjang lah kan. Tapi kalau kita nak faham, maksud dia adalah view, pandangan di mana kita pandangan yang berasaskan pada resources yang kita ada. Okay, kita sebagai, contohnya kita adalah founder sebagai sebuah company. So pandangan kita adalah bagaimana supaya kita boleh menggunakan resources yang kita ada, okay, dengan baik, dengan secara optimum, supaya kita boleh menghasilkan sesuatu yang bernilai, yang ada nilai. Okay, so kita punya kita akan sentiasa melihat apa yang ada dalam organisasi kita. Okay, apa yang ada pada kita, apa kekuatan yang kita ada. So usually resource based view ni dia akan memisahkan di antara satu company dengan satu company yang lain. Kenapa Apple tu cara kelakuan dia macam ni? Kenapa dia hebat? Okay. Kenapa dia lain daripada company yang lain? Okay. Contohnya Panasonic for example. Kenapa company macam Panasonic tu boleh survive sehingga 100 tahun? Padahal ada banyak lagi company yang menjadi pesaing dia. So kalau kita boleh bincangkan dari segi resource based view lah of the firm. So these kinds of company yang menonjol ni, okay, dia ada satu benda yang special yang orang lain tak ada, yang susah nak ditiru oleh orang lain. Kita boleh belajar pasal benda tu. Kita tahu contohnya contohnya macam Apple for example. Okay, apa yang dia masa awal-awal penubuhan dia ataupun even sekarang pun sebenarnya mereka konsep design tu sangat penting pada dia. Okay, kalau you tengok movie tentang tentang Apple, okay, ada dekat dalam
Netflix. Siapa pengasas Apple? Siapa pengasas Apple? Steve Jobs. Yes, Steve Jobs. Kalau you all ada Netflix, you boleh tengok movie Jobs. Okay, tentang Steve Jobs lah, macam mana dia sejarah dia found dia mengasaskan Apple tu, kemudian apa yang berlaku. Okay, dia pengasas tapi in the end dia pula yang kena buang daripada company tu. Dia dipecat daripada company yang dia asaskan sendiri. Tapi kemudian dia masuk balik dan dia telah berjaya menjadikan Apple yang pada masa tu dah nak bankrupt dah ni, menjadi sebuah company yang bernilai $1 trillion. Okay, itu adalah American company first time, okay, bernilai $1 trillion. Okay, so that's why people duk nak belajar tentang Jobs ni, macam mana dia boleh buat macam tu. So that is a leadership punya cerita lah. Okay, of course dekat dalam tu ada banyak lah yang dia buat untuk organisasi dia. So ada benda yang dia buat yang membezakan di antara Apple dengan company yang lain. Contoh pada pada Steve Jobs ni, design adalah sangat penting. Utility tu adalah sangat penting. Kalau you tengok design dia biasa je, kosong. Okay, dia kosong tapi sophisticated. So orang suka. Kemudian satu lagi adalah utility lah, penggunaan dia. It is so different daripada Microsoft for example. Sebab dia memang masa tu memang sangat enemy lah dengan Bill Gates ni kan. Tu pun ada juga dalam cerita Jobs tu. And that's why they are so different. So the resource based view of the firm ni yang akan menentukan bagaimana sesebuah company tu mengoptimalkan penggunaan resource dia dan juga menambah value, okay, pada apa yang dihasilkan. Okay, so inilah dia ada rare resources, dia ada yang historically apa yang dia ada kan. Kemudian apakah small decisions yang dia buat, okay, yang kita nampak yang besar je, apakah benda-benda kecil sebenarnya dia buat dekat dalam tu yang kita tak tahu. And then socially complex resources. Okay, bukan sahaja benda yang dari segi aset yang boleh nampak dengan mata kasar, tapi juga the socially complex resources. Okay, resources yang kompleks secara social, especially bila ada culture lah. Okay, itu adalah benda yang tak boleh ditiru oleh orang lain. Ini adalah some survey questions yang biasa digunakan untuk berkenaan dengan OB practice yang kita ada cover dekat dalam chapter yang kita akan belajar nanti. Okay, so contohnya, what is the proportion of the workforce whose jobs have been subjected to formal job analysis? Okay, so yang ini kita akan belajar dalam job satisfaction. Okay, kemudian what is the proportion of the workforce who are administered attitude surveys on a regular basis? Okay, what is the proportion of the workforce who have access to company incentive plans, profit sharing plans and or gaining share plans? So soalan-soalan ni adalah dia tanya tentang ada berapa ramai orang dalam tenaga kerja tu yang diberikan contoh macam soalan nombor 3 ni, diberikan akses kepada company punya incentive plans, okay, profit sharing plans. Ada company yang contohnya bila you masuk dekat situ, dia kata kalau if you perform well, you akan dapat share, okay, ataupun if you perform well, you akan dapat bonus, you akan dapat a certain kind of incentive. So are you given that kind of access? Ni semua untuk macam itulah, satisfaction pun ya, motivation pun ya. Okay, so these are the usual questions being asked in OB, okay, yang mencerminkan high performance work practices lah, dan kita akan cover dalam chapter-chapter kat sini. Okay. Now we are talking about, so
Kalau kita kerja, kita nak kerja kat mana? Okay. Apakah company yang practice have very good OB practice yang menarik orang untuk bekerja kat dia? Okay, so ini adalah companies in US. Okay, in US bukan kat Malaysia. Okay, in US. Okay, so some companies yang kita tahu, Google. Okay, Google number 1. Mana lagi yang kita tahu? Four Seasons adalah hotel. Lagi Twitter. Okay. Goldman Sachs ni dah tak ada dah kot, adalah tapi dia sekarang ni because this is in 2015, Goldman Sachs ni dia dah saya rasa dah tak duduk 50 lagi dah ke bawah lagi lah. American Express, Marriott, KPMG, Cisco, PwC, Hyatt, Ernst & Young. So those are the things yang kita tahu kat sini. Zappos, apa lagi? Adobe, Nordstrom, Nationwide, Deloitte, Accenture ada juga dekat Malaysia. So these are top companies yang the best companies to work for in 2015. Ini adalah Forbes list. Okay. What company do you think termasuk dalam top 100 companies to work for? Cuba bagi saya, cuba rasa-rasalah, cuba agak-agak. Company kat mana yang best kerja kau kat Malaysia? Yang menarik. Kalau you buat CV nak hantar kat mana? Sorry? Petronas, okay. Lagi? Asia, jap saya tulis Sekejap kita tulis sikit. So, Petronas, Asia, lagi? Mana lagi? Ada yang Maybank boleh Doktor? Boleh. Tak ada siapa kata tak boleh. Maybank, TNB. okay. Pos laju. Okay. Nestle. Laju, Nestle, Kelakuan. Telekom. Okay. Sony. Okay. Astro. Sorry? Tak boleh. Astro Doktor. Astro, okay. Okay, lagi? Tak dengar? Nestle. Intel. Ya. Astro. Sime Darby. Lagi? Abang. Telkom Axiata. Come again? Telkom. Celcom. Ya. Telkom Axiata. Shell Doktor. Ada lagi? Bursa Malaysia. Lagi? Maxis. Media Prima. Proton Pro 2 Doktor? Proton. Lagi? Last one. Malaysia Airlines Doktor? Malaysia Airlines. Baik. So basically this is ini adalah dalam you punya kepala, ini adalah company yang best company to work for. Alright. So let's see. Okay. Nampak tak? Grad Malaysia. Nampak. Alright. Nampak? Okay. So let's see. Nombor 1.
Tada! Maybank. Maybank nombor 1 tempat kerja. Okay, survey ni telah di-vote oleh 44,906 local students and graduate. Okay. So Maybank, Petronas, Ernst & Young, okay, EY, PwC, AirAsia, Malaysia Airlines ada dalam ni. KPMG, Deloitte, Nestle ada. Okay. MRCB, Top Glove, Microsoft, RHB, Bank Islam, Astro ada di sini. CIMB, Intel, Malaysia Airports, Sime Dabi ada, OCBC, Shell, Keysight, Huawei, Schlumberger, Bursa Malaysia ada, AIA, TDCX, okay, this is dulu nama dia Tele Direct, Telecommerce, Accenture, BMW, AIA, Sunway, Bank Rakyat, Public Bank, PDO, Tenaga Nasional, TNB ada sini, Genting, Tabung Haji pun ada, Gamuda, Samsung, Yonbig, MCMC, Maxis ada, Pharma Niaga, Sapura Kencana, DKSH, L'Oreal, PNB, IKEA, Exxon Mobil, EcoWorld, Proton ada dekat sini, KWSP, Berjaya, Media Prima ada, BSN, Ion, Celcom ada dalam ni, Honda, IBM, M-Bank, Uniqlo pun ada, Lotte, Brown, Affin Bank, Bosch, TM, Telekom ada, Press Metal, Bintulu, AMD, McKinsey, Dell, Masing, Malakoff, Dutch Lady, Agrobank, Sime Dabi ada dalam ni, Sony pun ada, Great Eastern, Hong Leong, Infineon, Citi, Pro2 ada dalam ni, Alliance Bank, Harta Lega, BCG, Boston Consulting Group, Marriott, YTL, Padini, Coca-Cola, Panasonic, Sime Dabi ada, Setia, MSU, Watsons pun ada, KLCC Property, UEM, IJM, CCM, Mitsubishi dan HSBC. Okay, so ini adalah top company yang telah di-vote, okay, oleh students dan juga graduates. Okay, kat sini. So mostly kita nampak kat sini bank ada banyak kan? Sebab bank ni dia banyak bagi commission. So boss saya, masa saya kerja translation tu, saya dah kerja kat translation company tu masa saya buat masters lagi. So ni dulu asal dia daripada financial company lah, dia bekerja lah, okay. Saya tak ingat buat bank ke ataupun macam company yang pelaburan ke or something, tapi it's a finance based company. So dia pernah cakap kat saya, dia kata kalau nak duit, if you want money, okay, you pergilah bekerja di mana duit tu berkepuk. Duit tu ada kat situ. Sama ada you kerja kat bank, you kerja dekat KWSP, you kerja dekat mana lagi tempat duit. Mana-mana lah tempat insurance kan. Tu semua lubuk-lubuk duit kan. Bursa, okay. Kerjalah dekat situ dia kata. Tapi if you have something that you want to you want to bring as a legacy, then buatlah kerja sendiri. Maksudnya become an entrepreneur. Tu maksud dia. So becoming an entrepreneur tak semestinya you boleh jadi kaya kan. Because the risk is high compared to if you bekerja dengan company. So walaupun sekarang ni working in a company is dia punya tu tinggi lah juga kan. Apa tu dia punya risiko dia. Yang paling selamat buat masa ni adalah kerja kerajaan. But you know kerja kerajaan pun ada juga dia punya dia punya cabaran dia sebenarnya. It actually comes back to you as a person. Okay, you suka apa? Okay, apa yang fit you? Adakah you seorang yang suka, ada banyak idea? You banyak benda nak buat. You boleh nak banyak projek yang you rasa you boleh buat. You ada a lot of ambition. Ataupun you ada certain ambition yang memang you nak capai benda tu. Then to me, tak payahlah kerja kerajaan. You boleh kerja kerajaan tapi you tak boleh nak tumpukan pada apa yang you minat tu. It's better for you to work in an organisation yang fit you, or you found your own company. Tu je. Okay. So
well sekarang kita ada option kan, because we are about banyak benda yang kita buat online. Okay, so you boleh tentukan mana yang nak buat main, mana yang nak buat minor. So you choose yourself lah. Okay, cumanya mungkin pada masa sekarang ni kita tak boleh nak memilih sangat kan kerja apa yang kita nak buat. Cumanya when things become much better, then you can pursue your dream, okay, according to what you want. Okay, so ini adalah company-company yang popular lah. Okay, contoh macam Shell ni, I'm quite impressed with the branding of Shell. Do you know that Shell kan dia ada kedai dia kan? Apa nama kedai dia? Kalau macam Petronas ada kedai mesra. Shell punya kedai saya tak tahu apa nama dia, tapi dia ada kedai lah kan dekat dalam tu. Jualan, walaupun Shell ni dia tak banyak, dia cuma ada about bilangan kedai tu, kedai kedai serbaneka dia tu ada dalam maybe 1/4 sahaja daripada Petronas, daripada kedai mesra, tapi dia punya jumlah jualan lebih daripada jualan dalam kedai mesra. And I am quite surprised and quite interested to know more about Shell bila saya tengok I got to know about Instagram Pakcik Shell tu lah. Okay, dia punya managing director dia kan, pakcik yang Pakcik Syarif tu, because he brings value to Shell Malaysia sebab dia lebih kepada human. He brings the human side of an oil and gas company kepada pelanggan-pelanggan ataupun bakal-bakal pelanggan Shell. So itu yang kita nak sebenarnya, kita sebagai, because we are human also, kita tertarik pada benda-benda yang baik kan. So he has made his own personal branding, and also he has branded Shell Malaysia as well. Dia membawa satu value yang baik kepada membawa value Shell Malaysia, okay, kepada pelanggan-pelanggan di Malaysia. Okay, so that is one thing yang Shell Malaysia ada tapi Petronas tak ada. Petronas, apa yang kita ingat tentang Petronas? We don't remember. Apart from F1, okay, dia tak ada somebody yang carry the image of kedai mesra Petronas tu. So we don't really remember apa dia. Dan Shell Malaysia dia agak kreatif lah. Bila kita masuk je, bau sedap, bau roti yang sedap. Ada kopi yang best. Tapi kalau kedai mesra macam biasa je lah. Tak ada apa sangat, macam kita pergi kedai runcit biasa. Cuma kadang-kadang, cuma sekarang ni dia dah ada McD, dia ada tenants dia lah. Tu cara dia lah nak compete dalam pasaran tu lah kan. Okay, now let's go back. Okay, so kita dah cerita tentang Malaysia Top 100 Company. So kebanyakan adik yang you cakap semua adalah dekat dalam tu tadi. Okay, well done. Okay, so kita dah tahu dah OB ni penting, kita kena manage OB ni dengan baik supaya kita boleh dapat outcome yang baik untuk company tu. Tapi kenapalah susah sangat? Why is it so hard to manage OB dengan baik? Okay, there is this one rule, what we call as the rule of the 1/8. Okay, dia kata one must bear in mind that half of organizations won't believe the connection between how they manage their people and the profits they earn. Okay, dalam banyak-banyak organisasi ni, separuh daripada organisasi yang ada, okay, dia tidak percaya bahawa adanya hubung kait di antara bagaimana dia orang manage dia orang punya pekerja dia dengan macam mana dia dapat keuntungan. Dia tak boleh nak brain, dia tak boleh nak percaya. Okay, half of those who do see the connection will do what many organizations have done.
try to make a single change to solve their problems, not realizing that the effective management of people requires a more comprehensive and systematic approach. Okay, tadi ada separuh daripada organisasi tu yang memang tak percaya. Okay, dia tak percaya bahawa cara dia urus company dia akan akan memberi efek pada berapa banyak profit yang dia dapat. Yang lagi separuh ni pula, diorang ni percaya. Cuma masalahnya bila dia nak buat improvement, okay, dia cuma buat improvement pada satu sudut sahaja untuk selesaikan masalah dia. Dia tidak sedar bahawa untuk mengurus dengan efektif, dia mesti ada satu approach yang lebih sistematik, satu approach yang lebih komprehensif. Okay? Because we are human. Kita tak boleh diurus daripada satu segi sahaja. Ada banyak sudut yang kita perlu tengok untuk menjadikan kita seorang yang baik, orang yang berkelakuan baik. Sama juga nanti bila you all dah dah grad, dah kahwin, nanti dah ada anak, you will see how difficult it is to raise a child. Okay, you tak boleh tengok dia daripada satu aspek saja, akademik saja, tak boleh. You kena tengok dia dari segi agama, kena tengok dari segi sahsiah, adab, you kena tengok dari segi dia punya ability dia, bakat dia, apa dia makan, kesihatan dia, kan? So there's a lot of segi, a lot of perspektif yang you kena buat. So you kena you kena besarkan dia dalam satu environment yang ada sistem yang sistematik lah. Sistematik, komprehensif. Approach dia sistematik dan komprehensif. Kalau you biarkan macam tu, maka dia jadilah seorang anak yang terbiar. Kalau you memang ada merancang sesuatu but not to, bukan memaksa lah, maksudnya mesti masuk kelas ni, mesti masuk kelas tu. Not necessarily. Tapi you ada approach. Okay, you ada approach yang sistematik. Even if it's only in your mind. Okay, insyaAllah you boleh membesarkan anak yang baik lah. Okay, dari banyak segi. So of the firms that make comprehensive changes, probably only about half will persist with their practices long enough to actually derive economic benefits. Okay, tadi half tak percaya langsung, half percaya tapi changes yang dia buat cuma daripada only one kind of change, only single change or only one perspective. Ada pula yang yang buat comprehensive changes, okay, dia berjaya lah buat comprehensive changes, tapi daripada jumlah yang buat comprehensive changes ni, hanya separuh sahaja daripada mereka ni yang istiqamah. Dia persist, dia persevere, okay, dia mengamalkan practices tu, okay, yang bagus tu, perubahan tu long enough, okay, maksudnya dia istiqamah lah, okay, dia persistent, okay, long enough to actually derive economic benefits, untuk actually dapat profit yang sepatutnya. Okay, sebab kita tak boleh buat perubahan dalam masa satu hari saja. Okay, we need, kalau you nak ubah you punya habit, berapa lama you perlukan baru you boleh betul-betul ubah dan tak akan berubah lagi pada habit you. You need at least 40 days. Kalau you bangun lambat hari-hari, oh now starting from tomorrow saya nak bangun awal. Okay, you must consistently, persistently, perseverely, tak tahu lah betul ada English ke tak macam tu kan, bangun awal 40 hari. Dan selepas itu, kalau you tiba-tiba you terbangun lambat, you akan rasa sangat bersalah. Okay, alamak dah bangun lambat. Sama juga kalau orang nak diet. Okay, if you want to make a change in your diet, you buat 1 hari tak jadi, 2 hari tak jadi, 40 hari, dan benda tu akan internalize dalam you. Okay, dia make a new culture for you. So bila you makan even bila you jadi macam you makan cheat, orang kata cheat day kan, okay, makan lebih sikit you rasa macam alamak bersalah. So sama juga macam saya tak berapa makan manis sangat, but I do eat lah kadang-kadang
Tiba-tiba teringin nak makan kek tu, saya akan makan lah. Tiba-tiba ada orang beli aiskrim, saya makanlah juga aiskrim. Tapi dalam kepala saya macam, oh I cannot, tak boleh terima kemanisan aiskrim tu. Tak boleh terima kemanisan kek yang macam tu. Tak boleh terima manisnya air macam tu. Sebab saya kalau minum, kalau kopi saya tak letak sugar. Okay, so I prefer kalau minuman, because I drink coffee a lot, tapi saya tak suka yang ada sugar. Kalau ada sugar pun sikit je lah. Okay, very little. So bila pergi dekat kedai, kalau saya kata saya nak Nescafe ais kurang manis, bukan kurang manis lah yang dapat tu pada saya. Okay, so sometimes you just want just a bit of a tinge of sugar, sikit je rasa manis tu, tapi dia punya manis tu ya Allah, because kita dah terbiasa macam tu. Okay, sama juga macam bila start PKP, I started to do gardening. So if you are my Facebook friend, you are welcome to become my Facebook friend, tapi just let me know that you are my student, sebab saya agak memilih juga. A lot of things saya share dekat situ, but if you are my Facebook friend, you will you akan nampak lah aktiviti saya banyak berkebun. So it has become a norm to me, bangun pagi saya akan tengok saya punya pokok-pokok dulu, walaupun hari hujan, mesti tengok, paling tidak pun tengok. Kalau saya tak buat apa-apa pun mesti tengok. So it has become a culture. So that is why OB is so hard, because ada yang tak percaya. Ada yang percaya tapi buat sikit je. Okay. Ada yang percaya, dia buat okey secara komprehensif. Tapi dalam yang buat komprehensif tu cuma ada separuh je yang buat sampai habis. Yang buat secara persisten, yang secara istiqamah. Yang itulah yang akhirnya boleh mencapai outcome yang sebenar. That's why dalam dunia ni ada company yang berjaya, ada company yang tidak berjaya. Ada family yang berjaya, ada family yang kurang berjaya. So this is what we call as the rule of the 1/8. So 1/8 lah kan. Okay, separuh, separuh, separuh lagi, daripada separuh lagi. So it's the rule of 1/8. So that's why we need to keep on learning and learning OB and practice. Okay. How do we know things about OB? So where does the knowledge in this textbook come from? Understanding that requires an understanding, understanding that requires an understanding of how we know things in general. Okay, now next adalah method pula. Okay, tadi tu kita dah faham kenapa, apa dia OB, kenapa kita perlu belajar OB. Now macam mana pula? Macam mana kita belajar OB? Okay. How do we know about what causes people to stay healthy? What causes children to grow up happy? What causes employees to be satisfied with their jobs? So, okay, saya nak tanya you all. Apa yang boleh membuat seseorang tu stay healthy? Kawal Bagi stres. saya, Sorry? kawal stres. Kawal stres? Kawan saya cakap stres. Okay. Oh, ada tulis dekat chat ya? Ya kot. Okay. Lagi? Diet yang seimbang. Diet yang seimbang. Okay. Sukan. Bersukan. Okay. Tidur yang cukup. Tidur yang cukup. Okay. Lagi? Suasana kehidupan mereka. Suasana kehidupan yang macam mana tu? Hidup yang produktif. Yang apa? Produktif. Produktif. Okay. Okay. Now, apa yang menyebabkan children tu boleh gembira? Membesar dengan gembira. Ada relationship yang baik dengan family. Okay, relationship yang baik dengan family lagi. Kasih sayang. Kasih sayang. Lagi? Tak paksa dia dengan sesuatu yang dia tak suka. Okay. Seperti? Macam contoh, kalau dia
suka sekolah. Macam dia suka lebih kepada ilmu agama, dia pergi dekat pondok. Kalau dia lebih suka pada ilmu macam belajar macam biasa, kat sekolah biasa. Okay, dia boleh buat apa yang dia nak lah. Betul. Betul. Okay, lagi? Segala kelengkapan diberikan. Contohnya macam contoh kalau sebagai pelajar disediakan tempat yang kondusif untuk dia belajar, macam tu lah. Okay. Lagi? Ada tak dekat dalam kelas ni yang daripada Sabah Sarawak? Tak ada? Tak ada ke doktor? Tak ada Okay. Ada seorang doktor. Seorang. Dari mana? Tu siapa, Syafiqah. Dari? Dari Sabah. Sabah mana? Which part? Tak sure, kena tanya dia. Dia tak adalah dalam kelas ni? Ada tapi tak buka mic kot. Okay. A few years ago, saya pernah pergi ke Sarawak, Kapit. Perjalanan ke Kapit, saya kena naik, daripada sini kena naik flight ke Sibu. Kemudian dari Sibu tu kena naik teksi sampai ke JT. Daripada JT saya kena naik bot 3 jam untuk sampai ke Kapit. Dan Kapit adalah bandar yang paling dekat dengan Sibu. Okay, and paling accessible lah. Okay. Daripada Kapit tu ke dalam lagi, ada banyak lagi kawasan-kawasan rumah panjang. Ada yang 8 jam, dari situ kena naik bot lah, daripada situ 8 jam ataupun lalu jalan balak. So saya pergi on research trip lah. Okay. Kemudian the next day saya pergi ke pasar di Kapit. Pasar besar dia lah di Kapit. So I see a lot of people. Ada banyak jenis orang dekat situ kan. Dia punya indigenous people ramai kan. Orang Hulu, orang Iban, orang macam-macam lah ada dekat situ. Dan I got to know this two ladies, orang Penan. Okay. Orang Penan, dia datang ke pasar tu, dia menjual tikar. Okay. Dia jual tikar rotan. Okay. So tikar rotan tu dia perlukan sekurang-kurangnya 1 bulan untuk siap. Sebab dia kena pergi ke hutan, ambil rotan, kemudian dia kena keringkan, macam-macam lah kan. Dia nak kena raut lagi kan. Kemudian nak anyam lagi. Itu adalah rotan yang tikar yang kosong, yang tak ada warna-warna dia tak warnakan. Memang kosong. Tapi memang cantik. Okay, memang halus buatan dia. So kami interview lah this lady. Kemudian dia ni rupanya dia datang ke Kapit tu, dia spend 8 jam untuk sampai ke Kapit dan menjual rotan yang dia bawa tu lah. You imagine, you datang naik boat, maksudnya you sendiri kan, berapa gulung kapet pula, berapa gulung tikar yang you boleh bawa. Dan dia tu saya rasa mungkin umur dia dalam 60 tahun, 70 tahun macam tu. Kaki dia dah bengkok. Kalau tengok kan orang tua kan, kaki dia bawah macam betis bengkok sikit kan. Dah bengkok. So it makes me think, kenapa dia bersusah payah macam tu 8 jam semata-mata untuk menjual dia punya rotan, tikar rotan dia dekat situ. Harga tikar rotan dia dalam 200 ke 200.5 macam tu lah. Okay, satu. You imagine sekali dia datang mungkin dia boleh bawa 2-3, paling lebih pun 5 ke contohnya kan. Dan dia dapat, kalau terjual dia dapatlah duit. Sebab dia kata dia walaupun dia duduk kat sana dalam hutan, dia masih lagi perlukan duit. Masih perlukan susu, masih perlukan anak-anak dia nak belajar, masih perlukan alat tulis, buku, pad, apa semua kan. So diorang perlukan duit, tapi diorang tak ada akses macam mana untuk dapatkan duit tu. So
Saya ada juga pergi dekat dekat sekolah-sekolah, melawat sekolah dekat sana. Budak-budak yang umur darjah 1 pun ada duduk asrama. Sebab dia punya rumah panjang dia sangat jauh. So bila tengok muka budak-budak ni, saya rasa macam bila time makan kan, kadang-kadang bukan dia orang je kat situ. Dia orang punya family pun datang join makan sekali kat situ. You bayangkan bahawa betapa different environment, okay, akan menyebabkan different needs untuk sesuatu. Children dekat tempat dekat situ, dia perlukan makanan. Yang penting adalah makanan, nombor 1. Okay. Education adalah nombor 2. Of course makanan dan pakaian lah. Okay. So soalan ni adalah sangat subjektif. So macam bila kita kan, kita ni mampu, kita ada benda tu kan, kita ada makanan yang cukup, kita ada pakaian yang cukup. Jadi kita tak terfikir untuk menjawab jawapan what causes children to grow up happy. Kita tak terfikir pun nak cakap bahawa mereka dapat makan makanan yang berkhasiat, at least makanan yang mengenyangkan. Kita tak terfikir pun benda tu untuk sebagai perkara pertama yang kita sebut. So bila kita ada banyak causes macam ni, macam mana kita tahu cause apa yang paling penting? Cause apa yang nombor 1 paling penting? Cause apa yang nombor 2 paling penting? Because we can have 100 causes untuk untuk yang boleh menyebabkan sesuatu. Macam juga how people stay healthy. Ada orang kata bersenam. Tapi ada juga orang kata hormon. Dia macam mana dia treat hormon dia. Sebab ada orang yang hormon dia terlebih, jadi dia akan jadi either dia diabetic ataupun dia tu mudah jadi gemuk. So macam mana dia nak treat tu? Adakah dia kena, apa yang benda lebih yang dia kena buat? Okay. Sama juga macam what causes employees to be satisfied with their jobs. Okay. Ada banyak segi. Okay. Contohnya, masa bila saya nak berhenti kerja dekat UKM, semua my friends dekat UKM pelik. Kenapa Syaz berhenti? Sebab gaji saya dah tinggilah basically kan. Tinggilah juga. Okay. So kenapa nak berhenti? Apa lagi yang tak cukup? Because bila saya berhenti, saya akan tinggalkan pencen. So saya tak ada pencen lagi kan. So what makes people actually satisfied with their job? Is it money? So kita nak faham cost tu. Okay. Bila kita nak faham cost tu, kita mesti tahu cara-cara untuk mengetahui apakah cost yang sebenar, apakah faktor-faktor yang sebenar. Okay. There are many ways of knowing. One is by experience, one is by intuition. Intuition ni kita punya rasa hati, okay, detik hati kita, intuition. Nombor 3 adalah authority, okay. Dan nombor 4 adalah science. Okay. So dalam OB kita menggunakan science. Okay. Of course yang lain tu pun ada jugalah in cases kan. Tapi usually in OB kita gunakan science untuk menentukan apakah cause yang sebenar. Okay. So the scientific method, okay, biasanya it can start from here or it can start from here. Okay, teori, kita akan start dengan teori ataupun kita start dengan hypothesis. Maksud dia, okay, ini juga akan membezakan di antara kalau you buat kajian what we call as qualitative research dengan quantitative research. Okay, usually quantitative research dia berasaskan teori. Dia dah ada teori dulu, dia dah line up the theory, then you akan test that theory. Betul ke tidak? Okay, berdasarkan beberapa hipotesis. Okay. Tapi kalau you buat kualitatif, you tak ada teori dekat belakang. Okay. So usually you will start with hypothesis. Okay. So it can be starting from here or it can start from here, depending lah. Okay. Contoh mudah lah, kita start dengan hypothesis first. Okay. Contohnya kita tengok, orang tu macam baru-baru ni semalam ke kemarin pukul 9, start daripada pukul 9.30 malam. Rumah saya ni betul dekat seberang jalan dengan klinik kesihatan. Okay. Klinik kesihatan kan pukul 5 dah tutup kan. Okay. Tapi pada malam tersebut 9.30 malam tiba-tiba bunyi siren.
Siren bising. Kadang-kadang memang ada emergency case di mana ambulans akan keluar lah. Dia akan ambil mana-mana kan. Kalau ada emergency case dia akan ambil ataupun dia akan hantar orang pergi ke hospital. Sebab walaupun klinik kesihatan ni tutup pukul 5, kalau ada emergency kita boleh tekan loceng emergency kat situ. Sebab dia orang memang standby kat situ kan. Okay. Tapi mula bunyi bising sekali. So dia cakap okay, mungkin adalah kes emergency tu. Tiba-tiba datang lagi bunyi, bising lagi. Dan bunyi tu tak berhenti-henti sampai saya rasa berapa 11 ke macam tu. Dah malam lah, saya dah nak tidur pun ada lagi bunyi benda tu. So, we made a hypothesis. Satu, ada orang sakit. Mungkin orang ramai yang sakit. Okay, yang datang kat situ. Dan mungkin maksudnya dia sakit tapi dan tak settle lah benda tu kan. Tu yang asyik berbunyi aja tu. Yang kedua, polis lalu. Sebab siren ni kadang-kadang kita susah nak, dia ada juga bunyi macam siren polis kan. Sebab kan kawasan saya ni sekarang ni PKPB. Mungkin ada orang yang dah melanggar PKPB. So polis duk kejar dia lah. Okay, tu hipotesis nombor 2. Hipotesis nombor 3 adalah a group of people, okay, kena COVID-19. So bawa dekat klinik kesihatan. Okay, so those are our hypothesis. Okay, kita membuat andaian berdasarkan sesuatu. Okay, hipotesis ni dia mesti berdasarkan sesuatu. Berdasarkan observation lah biasanya. So observation is bunyi loceng lah, bunyi siren tu tak berhenti. Okay, so kemudian and then based on that hypothesis kita collect data. Okay, so the data is finally data dia adalah okay, kita pergi tengok dekat situ, tengok dekat, sebab rumah saya seberang je kan, pergi dekat gate tu tengok ada berapa banyak ambulans ke sebenarnya yang lalu, polis ke sebenarnya yang lalu kan, yang mana satu yang lalu ni sebenarnya ataupun ada apa benda ke, benda lain, bomba ke yang lalu kan. So kita tengok, that is collecting data. Okay, kita tengok oh ni bomba tak ada, bukan bomba. Polis ada, ambulans pun ada, lepas tu ada apa tu orang panggil yang immigration punya lori tu pun ada, majlis daerah punya lori tu ada. That is we collecting data. And then the next morning, okay, the next morning kami dapat message. Kita satu taman ni ada WhatsApp group sendiri kan. Kita dapat message because one of us is working in IPD Sepang. So dia telah forward satu message mengatakan bahawa malam tadi, okay, yang bising-bising tu dia kata ada 45 orang yang telah yang disyaki COVID-19 positif. Okay, 45 orang daripada diorang punya asrama lah, okay, pekerja asing lah diorang kena. So dibawa ke klinik kesihatan untuk dia mungkin nak ada lagi lah, dia nak swab ke, nak buat record ke apa semua kan dekat situ. So that is what we call as verification. Kita dapat verification daripada polis. Okay, then only we can establish a theory. Okay, so bila theory ni dah ada, dia dah menjadi satu kebenaran lah. Okay, kita tak boleh dispute. So scientific method itu cara dia. So sama juga bila kita dapat sesuatu news tu, jangan terus percaya, jangan daripada hipotesis ni terus pergi jadi teori. You must first cari dulu data dia. Okay, kalau ada satu news tu, tengok sebelah from the A side and also from the B side. Apa A side cakap, apa B side cakap. And then you verify. Okay, then baru you boleh timbangkan yang mana satu betul, yang mana satu salah. Okay, that is a scientific method. So dalam scientific method, usually bila kita buat survey, kita akan gunakan Likert scale. This is what we call as a Likert scale. Okay, sama ada we strongly agree, disagree, neutral, agree ataupun strongly agree. So contohnya, scientific interest. I think being a scientist would be an interesting career path. What would be your answer? Do you strongly agree?
Neutral. Neutral. Which means that sebenarnya you ada juga interest dalam sains kan? Tu maksud dia. Okay. So, working as a scientist is something I could see myself enjoying. Which one? Strongly agree. Strongly agree. Maksudnya you memang ada interest. So, kita boleh interpret satu fenomena tu daripada ni, scale ni. Okay, tapi ada cara dia lah, bukannya kita tengok satu dan kita terus judge, tak lah. Okay, dia ada statistics method yang kita gunakan. Okay. So, theory is tadilah explaining yang tadi, a collection of assertions that specify how and why variables are related as well as the conditions in which they should or should not be related. Ni kalau benda tu dah jadi teori lah. Okay. So, in groups build, kita tak buat lah ni, kita tak buat aktiviti ni. Okay. Build a theory similar to the one below for each outcome. Yang ni, to me, this is not a theory. Because if a theory actually is not building a theory, you are actually building a hypothesis. But if you list a theory yang memang dah ada, contohnya there are already theories about job satisfaction, there are theories about stress or strain, there are already theories about motivation, about trust in supervisor. So you boleh buat macam ni lah, boleh buat rajah lah macam ni, apa sebenarnya yang menyebabkan. Contohnya job satisfaction ni, adakah dia mempunyai hubung kait dengan gaji. Okay. Adakah dengan dapat banyak duit maka pekerja akan satisfy dengan kerja dia. Itu adalah satu hipotesis kita, hipotesis sebenarnya. Ataupun kalau teori tu memang dah ada, kita boleh tengok balik adakah ada tak hubung kait di antara dua benda ni. Okay. So, ni cara dia lah to test our theory. We gather data, basically to test our hypothesis lah kan. We gather data on variables included in our hypothesis. Okay. Okay. Whether it is apa correlation dia lah, hubung kait dia tu di antara yang tadi. Contohnya money dengan job satisfaction. Is it a perfect positive relationship or it is a perfect negative relationship? Okay. Strength of the correlation inferred from judging the compactness of a scatter plot of the XY values. So kalau scatter plot ni rupa dia macam ni. Kalau ni is a straight line kan, nampak straight line. Okay. Tapi kalau macam ni, ini adalah scatter plot. Dia scattered. Bila kita ambil data, kita plot dekat dalam graf, satu dekat sini, lepas tu satu lagi kat sini bacaan dia, yang ni ada kat sini bacaan dia, lepas tu ada kat sini bacaan dia. Okay, so it is scattered. So, kalau macam ni senang, kita boleh terus garis. So, kita boleh kata job performance berkadar terus dengan social recognition behavior. Okay. Tapi, kalau dia scattered macam tadi tu, kita kena tengok dia punya the strength of correlation. Okay. Strength of correlation ni maksudnya apa? Kalau dia lebih compact, maka dia ada stronger correlation. Kalau dia less compact, dia ada weaker correlation. Maksudnya macam ni Okay. Kalau yang ini, tengok rajah ni, banding dengan rajah yang ni, mana yang stronger correlation? Yang ni ke atau yang ini? Yang kuning ke ataupun yang merah? Yang merah. Yang merah stronger? Kuning. Atau yang kuning stronger? Which one? Bagi saya sebab anda. Sebab kuning dia lebih nampak terarah. Sebab warna merah dia. Okay. Merah dia terlalu berterabur. Okay, dia punya rule dia ada macam ni. Kalau compact ni maksudnya dia dekat lah. Dia compact kan, you compact kan dia rapat. Maka dia punya correlation dia stronger. Tapi kalau dia less compact, terabur. Maksudnya dia ada weaker correlation.
So yang ini dia lebih compact kan berbanding dengan yang ni. Ini dia berterabur. So dia punya correlation dia, hubung kait dia antara job performance dengan social recognition behavior ni lebih rapat. Okay, so dia lebih stronger correlation, okay, compared to this one. So kalau you nampak kat sini R dia 0.5. Oops, R dia 0.5. Yang ini R dia 0. So the compactness dia tu lah. Okay, reliability dia. Okay, so yang ni dia tak kurang reliable lah sebab dia berselerak kan. So macam mana sebenarnya kita nak buat dia punya line dia ni. Yang ni lebih nampak. Yang ni lebih nampak dia punya arah dia ke mana. Okay. So itu contoh. Kita dalam OB biasanya kita akan gunakan kuantitatif. Satu cara dia adalah kita gunakan kuantitatif dengan cara mencari hubungan di antara satu faktor dengan satu faktor yang lain. Okay. Dengan dia punya outcome lah. Okay. So contohnya gaji dengan job satisfaction. Okay. Kemudian contohnya kat sini waktu bekerja, panjang waktu bekerja dengan stres. Kemudian motivation jumlah hour training berapa banyak dia dapat training dengan motivation, for example. So kita boleh cari hubung kait dia di antara satu sama lain. Okay. So yang ni tadi saya lupa nak cakap, perfect positive relationship maksudnya yang belah kiri dia menyebabkan yang kanan. Negative relationship pula dia terbalik, arah dia terbalik. Yang kanan yang menyebabkan yang kiri. Okay. So how big is big? Satu lagi. Konsep dia adalah how big is big. What is the correlation between height and weight? Will the correlation between job satisfaction and job performance be higher or lower? Okay, tengok next. Okay, satu perkara yang penting bila kita nak mencari correlation, okay, correlation does not prove causation. Correlation adalah hubung kait, tapi tak semestinya dia adalah penyebab. Sorry kalau sebelum ni saya ada sebut perkataan menyebabkan. Tak ni hubung kait. Okay. Correlation adalah hubung kait. Bukan, tak semestinya dia yang menyebabkan. Okay, does not prove causation. Proving causation requires correlation. Okay, and then temporal precedence, and then elimination of alternative explanation. Maksudnya bila nak sebut tentang causation ni, okay, apa yang menyebabkan sesuatu, kita kena ada contohnya. Kita tak boleh ada benda-benda lain yang boleh explain pasal benda tu, jadi penyebab benda tu. Okay. Dan juga kita tak boleh ada temporal precedence. Okay, apa maksud temporal precedence? Temporal precedence ni adalah satu variable yang berlaku sebelum efek tu berlaku. Okay. Temporal precedence is something that establish dia sama jugalah, dia tak ada benda lain yang boleh menyebabkan perkara tu berlaku ataupun benda tu berlaku sebelum sesuatu efek tu berlaku. Basically macam ni lah. Causation tu adalah, bila kita nak cakap tentang causation, mesti benda that is the only thing. Cause tu adalah the only thing yang boleh menyebabkan satu perkara ni berlaku. Tak ada benda lain yang boleh explain. Okay. Kenapa perkara tu berlaku. That's why we need to ask why many times. Sebab kita nak tahu dia punya root cause dia tu apa. Macam tadilah, kenapa bos tu dia hold gaji. Okay. So kita nak tahu apa sebenarnya. Mungkin sebenarnya dia ada masalah keuangan. That is the root cause. Otherwise, apa yang kita boleh tahu kalau kita tanya why sekali, kita tahu sebab dia tak uruskan account. Kalau kita tanya why lagi sekali, sebab dia tak ada pengetahuan untuk urus account. Kalau kita tanya lagi kenapa dia tak ada pengetahuan, so
sebenarnya dia memang tak ada ilmu bisnes, dia buat bisnes sebab terpaksa. Kenapa terpaksa? Akhirnya adalah disebabkan masalah keuangan. Okay, so kita dah eliminate dah kos-kos lain. Okay, there is only one root cause that can explain sesuatu perkara tu berlaku. Tu baru kita boleh cakap causation. Otherwise dia adalah hubung kait je lah. Okay. The correlations from multiple studies get averaged together using meta-analysis. Meta-analysis can then form the foundation for evidence-based management, the use of scientific findings to inform management practice. So well-supported theories become helpful tools for answering why questions. Okay, like why your best and worst co-workers act so differently. Why you sometimes think, feel and act a certain way. So macam tadi kan, bila kita nak memahami sesuatu, kita tak boleh tengok daripada satu perspektif sahaja. Kita kena study daripada beberapa perspektif. Sama juga macam OB, kita tak boleh study daripada satu perspektif sahaja tentang sesuatu masalah OB tu. We have to have multiple studies. So bila kita dapat multiple studies ni, kita tengok from bird's eye view, kita boleh average knowledge kita together using what we call as a meta-analysis. Meta ni maksudnya you drone duduk atas, you nampak benda-benda kecil dekat bawah ni kan. Then you boleh analyse benda-benda kecil, boleh nampak benda-benda kecil yang kat bawah. This is what we call as meta-analysis. You analyze across many things. Okay. And then meta-analysis, itulah yang akan menghasilkan, akan provide foundation untuk evidence-based management. Pengetahuan kita dalam management, itulah foundation untuk bukti-bukti kita yang menyatakan bahawa this is what is really happening. Okay, so the use of scientific findings to inform management practice. Then baru kita boleh cakap dengan bukti yang kukuh. Okay, sebab kita tak boleh cakap tak boleh cerita daripada satu perspektif sahaja. Kita tak boleh cakap dari segi faktor culture sahaja. Kita kena tengok benda-benda lain juga. So well-supported theories become helpful tools for answering why questions like kenapa kita punya best and worst co-workers act so differently? Kenapa dia macam ni? Kenapa dia macam tu? Kita tak boleh gunakan intuition kita, tak boleh gunakan experience kita 100%. Okay? Mesti ada evidence based. Mesti ada evidence. So evidence tu kita kena guna tadi tu lah, menggunakan scientific findings. Why you sometimes think, feel and act a certain way. Kadang-kadang you macam ni. Tapi kan kejap lagi kan tiba-tiba macam tu. Dia kalau jadi mak-mak, lagi senang kita nak tengok lah. Mak-mak ni kejap mengamuk. Kenapa mengamuk? Kejap dia baik, dia masak sedap. Tapi tiba-tiba je dia naik suara. So why? You can do a study on your mom as well since you are now at home kan. Then you can practice that and you can try to understand why your mom macam tu. Sometimes, or if you are married, you can understand why your wife macam tu. Kadang-kadang you tengok dia ni dulu masa kahwin dengan dia baik, lemah lembut, cantik, tapi bila dah kahwin tengok Allah asyik marah-marah je, asyik selikih je. Rupanya bila dah study semua apa yang dia buat setiap hari, apa yang apa yang dia kena uruskan setiap hari apa semua, then you know that rupanya dia ni penat dan kurang pertolongan. Itu sebabnya. So if you don't have that kind of observation, you hanya macam ingat fikir sahaja, dia ni dah jadi mak garang pula. Macam tu kan. So you will not get the real answer to that problem. Okay. Okay, so yang ini saya tak nak sentuh. Okay, so setakat ni secara teorinya itu sahaja yang kita belajar. What is OB? Why do we learn OB? And how do we learn OB? Okay, ada soalan setakat ni? Tiada, doktor. Okay, boleh faham? Boleh. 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 Boleh doktor. Dia selagi tak ada quiz tu dia faham lah kan. Nanti bila keluar quiz nanti
Masa tu ni lah. Okay. So kalau tak ada apa-apa soalan, I think itulah saja kelas pada hari ini. Sekejap ya. So this is my Facebook. Okay, if you want to to read about my rantings, you can be friends with me on my Facebook. Saya bukan jenis orang yang suka komen-komen tentang orang lain. I prefer writing, okay, rather than commenting about ni benda lain. So if you want to take advantage on what I write, okay, sharing my sharings, you can ni lah, tiada paksaan of course. Boleh request for friend tapi kena bagi tahu saya who you are. Okay, otherwise nanti saya tak tahu kan, tengok dia ni jual benda ni, jual benda tu. Bukanlah saya kata saya tak suka orang yang menjual-jual, tapi kadang-kadang orang dia saja nak request friend because dia nak menjual, and I don't really tak berapa suka lah benda tu kan. Tapi kalau for the sake of want to know my sharings, then I'm okay with that. Students, I'm okay also. Okay, so kalau tak ada soalan or anything, I think I see you again next week. Okay, same time next week lah. Okay, thank you very much. Thank you, Doktor. Okay, sama. Thank you, Doktor. Terima kasih Doktor. Doktor, untuk kehadiran macam mana ya? Kehadiran saya ambil secara automatik. Baik, Doktor. Okay, Terima kasih Doktor. sama. Terima kasih Doktor.